Maklumat dari Pejabat Kesihatan Daerah Kuala Mudah, jika anda kontak rapat dengan pesakit COVID positif dan belum dihubungi daripada Pejabat Kesihatan, anda boleh pergi ke Klinik Kesihatan Bandar Sungai Petani ataupun Hospital Lama Sungai Petani. Mereka dah set up maya khemah. Jika anda positif PCR, silah ke CAC Khemah B pada pukul 8 pagi sehingga pukul 1 petang setiap hari. Jika anda positif RTK antigen, sila ke RAC Khemah C pada pukul 8 pagi sehingga pukul 12.30 hari setiap hari. Jika anda kontak rapat, sila ke Khemah D pukul 8.30 pagi sehingga pukul 3 petang hari bekerja. Ini adalah peta untuk awak. Pastikan anda di lokasi yang betul. Awak boleh screenshot ataupun share video ini. Saya nak ulang lagi. Kes COVID di Sungai Petani memang dalam keadaan yang sangat kritikal. Jadi kita semua kena kerjasama. Bantulah KKM. Jagalah keselamatan diri dan keluarga anda. Kita jaga kita.